8 petang. Ha, so hari ni kita kembali lagi rancangan memasak bersama Wani dan juga Intan. Guys, so korang kalau dah rasa macam dah boring-boring nak makan nasi, sebab apa ialah kita 30 hari berpuasa, kita rasa macam boring-boring dah makan nasi, hari-hari makan nasi je kan, berulang kan. So korang dah rasa boring, anak-anak pun dah rasa macam boring. So korang, kita ada lagi satu resepi yang korang boleh orang kata instant jugalah kan. Sangat-sangat mudah dimasak and bahan-bahan ni pun sangat senang dicari. So menu apakah kita hari ni? Wow. Ha, okey, so bahan-bahannya apa je? Okey, kita kat sini kita ada spaghetti yang dah direbus, sos carbonara, daging cincang, kita ada cendawan butang, kita ada hot dog, lepas tu kita ada Italian herbs dan black pepper. Siapa yang suka pedas boleh tambah lebih. Okey. So, tapi biasanya budak-budak tak makan pedas sangat kan? Okey, so kita dah panaskan kuali. Okey, Intan, sementara kita nak panaskan kuali ni kan, kita nak panaskan minyak. Jadi sepanjang Intan dengan tim Ratu Fariha lah, apa kenangan manis yang memang dah ke? Macam turning point. Oh, tim Ratu Fariha ni memang best lah. Lagi ke? Oh, tadi sister tanya apa orang kata apa kenangan manis? Kenangan manis bersama Ratu Fariha. Okay, so first of all is Intan actually tak berapa kenal pun Ratu Fariha ni siapa. So tadi tanya pasal Intan kenangan manis kan? Alright, so apa yang bestnya dengan Ratu Fariha ni? Sebabnya Ratu Fariha ni menyediakan orang kata macam-macam benefit gila untuk team. Okay, so first of all kita masukkan bawang. Alright, so rasalah tu pecik-pecik sikit. Pecikan api. Okay, so apa yang best yang dengan Ratu Fariha ni? Sebab apa? Sebab dia menyediakan macam-macam benefit gila untuk team. And then Ratu Fariha juga orang kata menyediakan bahan marketing yang orang kata sangat power. Sebab kita ada internal team yang orang kata yang sedia ada untuk means orang kata untuk backup marketing. Untuk backup bahagian marketing. So kita memang akan orang kata marketing kita sentiasa power lah, yang memang sentiasa ke depan. Kita dah bawang-bawang. Belum. Belum lagi. Kita sempat lagi masak. Okey. So apa lagi yang bestnya dengan Ratu Fariha ni? Sebab kenangan orang kata yang tak dilupakanlah. Ratu Fariha ni menyediakan orang kata kelas coaching. So kenapa kita kata kelas coaching? Sebab apa? Sebab orang kata ilmu tu pentinglah di upgrade. Sebab setiap masa. Yalah, penting kalau kita nak belajar sesuatu tu kita kena berguru-gurulah. Dah sister. Kita jangan sesat lah. Kita dah boleh masukkan daging cincang. Okey, so ini daging cincang kita ya. Masuk separuh. Tapi lagi sedap kalau masuk semua kot. Okey. So ni daging cincang kita. Okey, so kita orang kata masak dulu daging cincang ni Masak. So apa lagi yang bestnya dengan Ratu Fariha ni? Sebab apa? Sebab actually hari ni kita rasa macam excited gila bila mana orang tanya apa je ada dengan Ratu Fariha ni. Apa orang kata keistimewaan, kenangan manis. So for sure lah orang kata Ratu Fariha ni menyediakan macam-macam. Bukan setakat daripada segi bahan marketing dan juga coaching. Tapi kita juga ada free gift yang orang kata menarik gila. Siapa nak bagi free gift banyak-banyak tu? And kalau korang nak tahu, kita punya orang kata flyers parcel kita pun memang sangat-sangat limited and exclusive. Kita sampai je kat rumah, kita tahu duduklah sampai. Tak ada pun selaju ni beli apa ya. Tengok team Ratu Fariha, ada hashtag team Ratu Fariha dekat kita punya parcel. Jadi sampai dari jauh je postman tu dah turun. Sudah pernah sampai lah. Macam tu. Okay. So apa yang bestnya lagi dengan Ratu Fariha ni? Sebabnya kita bukan setakat nasi parcel je yang best. Kita juga ada macam-macam free gift yang lain. So apa je antaranya free gift kita ya, sister? Okay, kita yang terbaru ni sempena dengan pandemi COVID-19. Jadi kita menghargai kita punya barisan frontliner. Jadi kami menghasilkan box frontliner dan yang paling latest adalah kita ada paper bag. Kita ada sampuraya. Sampuraya yang memang eksklusif. Team kami design daripada team Ratu Fariha. Memang design. Tak ada tiru kat mana-mana. Kat sini dia ada. Orang kata memang custom made gila lah kan. Memang cantik gila.
So kalau korang nak dapatkan, better korang cepat-cepat grab ha tudung bawal anti kedut Fariha tu, okey. So kat mana rasa macam-macam nak grab? Eh, okey. So selepas kita masukkan daging cincang. Okey, kita masukkan sausage. Okey. And then bila rasa macam sausage dah masak, okey, masukkan pula cendawan buta. Okay, so tadi kita bercakap mengenai dengan frigi. So kat mana rasa macam semua orang dah tertanya-tanya, kat mana agaknya nak pakai frigi tu kan? So korang boleh je grab kita punya bawal anti kedut. Tak kisahlah orang kata pakai SE ke ataupun Chanela ke, korang boleh je grab. So nanti kita akan bagi frigi kan. Orang kata frigi kita memang sangat-sangat limited and sangat-sangat up to date, okey? Bila bau naik, dia masuk ke punya sos. Sos spaghetti bola ni. So ni spaghetti. Yang tak sabar dah ni. Jangankan budak-budak, mak budak pun. In love terus. Bergetar iman ya, tengok makanan macam ni. Lagi-lagi bulan puasa macam ni kan, sister. Okey, Intan. Saya tahu yang Intan dah lama handle agent-agent Tim Ratu Fariha. Jadi apa cabaranlah sepanjang berdepan dengan agent, berdepan dengan customer, apa yang rasanya mungkin kadang-kadang down, tapi alhamdulillah daripada situ jadi pemangkin untuk Intan terus naik sampai sekarang. Okay, so kita nak bercakap berkenaan dengan cabaran, so kini kita biar kejap lah ya. Sementara kita tunggu sos dia masak. So apa tadi sister bertanya, orang kata cabaran lah kan dengan Ratu Fariha ni. Okay, actually first of all is cabarannya Intan rasa bila mana kita baru untuk join that team. Sebab apa? Sebab yelah, for sure kita tak tahu buat semua benda kan, betul tak? So bila mana Intan baru untuk join that team, bila mana kita rasa macam kita baru nak, orang kata baru macam nak adapt dengan sesuatu situation. So kita nak ada communication yang baik tu, agak orang kata agak low sikit lah. Tapi bila mana kita ada advice daripada mother kita sendiri, daripada internal team juga yang lain, so sikit-sikit sebanyak, so for sure kita akan rasa macam yakin and rasa macam boleh lah nak handle that team. So for sure lah, sebab apa? Sebab kita interactionnya dengan manusia. Mana yang sama kan? Betul. So kita tak tahu. So actually macam mana cara Intan nak handle? So bila mana kita macam faham seseorang tu jenis yang macam mana? So kita boleh, orang kata boleh ada apa, orang kata boleh macam mana nak balancing kan kita punya cara tu. Kita dah boleh tackle problem. Okay, so kita masukkan kita punya orang kata rencah-rencah macam aksesori seperti cili benggala dan juga tomato. Okay, so kita dah masukkan aksesori tu, kita masukkan secubit garam. Okay, sikit je. Masukkan cukup rasa. Biasalah bulan-bulan puasa ni kadang-kadang kita tak sempat nak rasa. So kita agak-agak je lah. Bukan tak sempat, tak boleh rasa. Silap tu sister. So kita tak boleh nak rasa. Kita masukkan juga Italian herbs. So agak-agaknya kan, apalah menu berbuka puasa kita ya sister. Kalau hari ni kita dah buat orang kata spaghetti bolognese yang mudah, dia orang kata boleh siap sepantas. Sepantas dah macam pakai bawal anti kedut dah. So kita boleh siap dalam masa 10 minit je kan? So why not? Korang try this recipe lah orang kata. Sebab apa? Sebab sangat-sangat senang. So kalau korang macam nak dapatkan texture dia yang orang kata macam cair sikit untuk korang buat-buat kuah, so korang bolehlah tambah air sikit, okay? Sebab apa? Sebab tak semua orang suka makan yang orang kata macam yang berkuah sangat. Orang lebih suka yang macam pekat-pekat. Sebab apa? Sebab terasa dia punya sos tu kan, betul tak? Lagipun lagi macam kita makan dengan spaghetti tu lagi sedap lah. Okay, so sister, dengar-dengarnya macam mana pula sister boleh jatuh cinta dengan Fariha ni? Okay, Fariha ni mula-mula bila tengok macam brand apa ni kan? Tapi lama-lama bila kita dapat selai, dia macam dah ketagih. Lepas selai-selai, lepas selai-selai. Jadi kita tak boleh stop tau. Macam sekarang ni saya pakai kod lama yang memang orang cari. Alhamdulillah dapat sempat grab lah kod Jana. Masa IDP3 punya version. Jadi untuk keluaran terbaru ni korang mesti grab
Jangan macam nantilah sebab memang tak akan keluar dah kat mana-mana. Memang tak akan keluar dah, memang sekali je seumur hidup dia akan keluar design-design hot tu. Alright, so okay, dah mulai lah. Okay. Okay, dah masak. Okay, so boleh lah spaghetti kita. Okay, so ha, dengar-dengarnya kod ni orang kata hot dan ramai dicari, betul? So korang yang mana tak sempat grab yang ataupun hari tu rasa macam ragu-ragu nak grab, korang memang rasa macam rugi sangat-sangat, okay? Okay. Ah, right. So, orang kampung. Okay, ambil sikit. Okay. Ha. Cukup okay ke ni untuk berbuka ni? Ha. Okay. Tambah sikit. Wow. Marah orang hotel 5 bintang tengok. Lebih pro katanya. Lebih pro. Okay. Okay. So, bismillahirrahmanirrahim. Kalau so, boleh share bau, saya dah share bau dah. Itulah. Tapi, kalau mungkin kita rasa kita boleh postkan kod bau ni pergi ke, pergi ke penonton di luar sana. Tengok tu tekstur dia. Tengok tu tekstur dia memang sangat cantik. Yang orang kata, mana nak dapat isi macam ni? Mewah. Mewah sangat-sangat. Okay. Alright. So, okay. Kita letakkan periuk panas Ramadan. Jangan dan lupa, juga Ratu Fariha. Jangan lupa subscribe kami. Ta-da. Okay, so siaplah juadah berbuka puasa kita pada hari ini. Orang kata menu dia sangat-sangat simple and sangat-sangat senang. So korang kalau dah rasa macam tak ada idea, rasa macam dah boring makan nasi, rasa macam dah orang kata tepulah, tak tahu nak masak apa, nak tahu menu-menu yang simple-simple. Sebab apa? Sebab bila dah akhir-akhiran, bila dah akhir-akhir Ramadan ni, orang kata nak menu yang simple-simple je, betul tak? Nak kerja masa lagi, which is mungkin ada yang nak ambil anak sekolah, nak pergi hantar anak mengaji lagi, whatever semua kan. So inilah resepi yang kita bawakan hari ini. So thank you so much, okay, sister, sebab sudi join hari ini. Alright, so thank you so much. Bye semua. Assalamualaikum.